semua. Okey, untuk resipi hari ni kita ada menu special pada hari Christmas untuk kawan-kawan kita yang bakal meraihkan hari Christmas. Okey, creamy roasted chicken on top of whipped potato. Alright, mula-mula kita marinate paste lemak merah dengan ayam, pe ayam ke dada ayam pun boleh, chicken wing pun boleh. Masukkan honey, masukkan mayonnaise, mustard, perah limau, olive oil dan juga garam. Okey, kita marinate setengah jam boleh, half an hour lagi lama lagi sedap. Okey, kemudian kita bakar pada suhu 100 ke 200 darjah Celsius about 20 minutes macam tu. Lepas tu ayam tadi kan dikeluar air kan, kita asingkan. Dan ayam tadi kita bumbukan untuk kita sapukan pada butter, nak bagi dia macam silky, bagi dia moist. Kemudian air ayam tadi kita masukkan sikit cornstarch pun boleh, tepung jagung pun, tepung gandum pun boleh, bagi dia pekat je. And then kita tuang kat atas ayam tadi, itu dia punya sauce lah, gravy. Lepas tu kita boleh makan dengan green salad, fresh fries ke, anything will do. Okay, resipi ni simple, mudah dan kat mana-mana boleh buat. Jangan lupa cuba.